Macam mana cara? Boleh ajarkan? Okey, jom saya ajarkan dua cara simpan emas macam ni di Public Gold. Lepas daftar percuma menggunakan link di bio, kita boleh verify dan set password menggunakan link di email ataupun di SMS daripada Public Gold. Lepas tu, download apps Public Gold dan login menggunakan username dan password. Okey, ada dua cara untuk menyimpan emas di Public Gold. Yang pertama ialah melalui akaun Emas Gap. Di akaun Emas Gap, kita klik Gap, klik Purchase dan kita boleh mula menyimpan serendah RM100. RM100 hari ini kita boleh dapat bersamaan 0.3731 gram emas. Okey, sekarang ni Public Gold ada kempen untuk auto debit. Dengan auto debit minimum RM200 sebulan, kita layak untuk memenangi cabutan bertuah berupa gold bar 10 gram setiap bulan. Jadi, di akaun Emas Gap, bila gram emas kita dah banyak, kita boleh withdraw emas untuk kita pegang sendiri. Cara yang kedua ialah melalui Purchase Now, iaitu beli dan pegang sendiri. Dengan cara kedua, kita boleh pilih gold bar ataupun dinar mengikut bajet kita dan add to cart. Dan cara bayaran pula ada dua, iaitu melalui bayaran penuh ataupun syariah easy payment purchase 10 kali, iaitu bayar 10 kali. Lepas habis bayar, Public Gold akan post emas ke rumah ataupun kita boleh collect di branch yang terdekat sekiranya emas kita melebihi 21.25 gram. Jadi, nak simpan dengan akaun Emas Gap ataupun beli dan pegang terus? Senang kan? Nak belajar simpan emas? Klik link di bio.